Hai kawan-kawan, hari ini saya buat kek batik nestem. Okey, ini atas dia saya letak biji gajus dan biji kacang cerdik. Okey, saya nak simpan di dalam peti ais selama 3 jam. Kita letak bahagian tengah ya, bukan tepat beku. Bismillahirrahmanirrahim. Pisau kena tajam ya kawan-kawan. Okey, jom kita lihat hasilnya. Cuba ya. Terlebih dahulu kita acuan ni, loyang ni kita kena sapu dengan mercurin sekeliling dia ni. Kita sudah sapu dengan mercurin, kemudian kita letak kertas, kita buat lapik. Okey, untuk tabur bahagian atas saya menggunakan sedikit kacang cerdik. Okey, kulit dia sebuang sambil isi, dan sedikit kacang biji gajus. Okey, sedikit sahaja. Assalamualaikum kawan-kawan. Hari ini saya nak buat satu jenis kek, iaitu kek batik. Tetapi kek batik nestem. Okey, ada orang buat kek batik Melo, kek batik Horlicks. Tapi hari ini saya nak buat kek batik nestem sebab nestem ni banyak tak termakan. Biskut Mary, kita ambil 175 gram. Okey, yang ini nestem satu cawan penuh 250 ml. Okey, susu cair. Susu cair ni tiada sukatan. Nanti kita agak-agak je berapa. 3/4 susu pekat manis. 3/4 cawan ya. Okey, ada kacang. Kacang cerdik dan kacang biji gajus. Serta setengah ketul. Satu ketul ni 250 gram, kita ambil separuh saja buttercup. Seterusnya biskut Mary. Biskut Mary saya tak buat banyak. Okey, satu plastik besar ni. Satu plastik besar ni dia ada 700 gram. 700 gram ni dia ada 4 baris. Okey, jadi satu baris ni bersamaan 175 gram. Saya menggunakan satu baris sahaja. Seterusnya, susu tepung dalam anggaran 5 sudu besar. Kemudian kita masukkan butter. Kita cairkan ya butter ni terlebih dahulu. Okey kawan-kawan, butter ni sudah cair. Bolehlah kita masukkan susu pekat 3/4 cawan. Okey, kita tuangkan sedikit demi sedikit susu tepung. Okey, api kena perlahan. Takut nanti dia hangus. Okey, kita masukkan sedikit demi sedikit nestem. Thank you.
Okey, kita letak sedikit susu segar. Nak guna susu cair pun boleh. Tujuan dia supaya kita nak menghancurkan jikalau ada ketulan-ketulan ya. Okey kawan-kawan, saya nak ambil sedikit sahaja untuk saya sapu bahagian atas sebab saya nak melekatkan kacang nanti ya. Sedikit sahaja ya. Kawan-kawan, jika kita terasa biskut ni banyak, kita tak payah tuang semua ya. Okey kawan-kawan, saya letak kira-kira 150 je biskut Mary. Yang ini selebih dia ni, saya tak letak ya, saya tak habiskan ya. Ini anggaran dalam 150 gram. Okey, bolehlah kita tuang ke dalam acuan. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, kita kena tekan-tekan ya. Bagi dia mampat. Nanti kalau ada rongga-rongga, dia tak cantik tau. Okay, kita masukkan yang kita ambil tadi. Sapu sedikit di atas dia ni. Biji kacang gajus. Okay, kita sambil tekan-tekan sikit. Dia ada melekat pada biskut. Kawan-kawan panggil kacang apa ni? Saya panggil kacang cerdik. Okay, kita tekan. Okey, sudah siap. Kita simpan di dalam peti ais selama 3 jam. Bahagian bawah ya, bahagian tengah ya, bukan tempat frozen ya. Pisau tu kita kena jerung air panas. Kalau nak senang, kita rendam dengan air panas pun boleh. Okey, kita kuatkan. Bismillahirrahmanirrahim. Tada! Okey.
Okey, ini hasilnya. Kita buka plastik ni, kertas ni kita keluarkan. Okey, pisau ni saya rendam lagi dengan air panas, kemudian kita lap. Okey, bolehlah kita potong. Bismillahirrahmanirrahim. Pisau kena tajam ya, kawan-kawan. Okey, jom kita lihat hasilnya. Okey, macam ni. Macam ni hasilnya. Jadi kawan-kawan boleh mencuba ya. Okey, jom kita potong. Kawan-kawan, kita rasa okey, kawan-kawan boleh letak apa sahaja di atas dia, jenis kekacang apa sahaja. Okey, saya cuma ada yang ini. Okey, kawan-kawan boleh potong sebesar macam ni. Tapi lambatlah habis nak makan. Kawan-kawan boleh juga potong kecil-kecil. Okey, selepas kita potong, kita simpan dalam peti ais semula ya. Okey, kita potong yang kita nak makan je. Biar dia besar-besar macam ni dalam peti ais. Jadi, kita masuk dalam bekas tupperware. Kita masuk dan berkata pau itu, kemudian kita tutup lah atas dia ya. Kalau tak tutup nanti lemau lah biskut ni. Kita tutup baru kita simpan di dalam peti ais. Bila nak makan baru sahaja kita potong. Okey, bila dia keras, kita boleh potong kecil-kecil ya, macam ni ya kawan-kawan. Kita potong kecil-kecil macam ni. Kita potong kecil-kecil macam ni. Okey, jangan lupa tekan tombol lonceng, like, share and comment. Bye.